මල් කැකුළුවන් දුව දරුවන්ගේ නැන ගුණවඩමින් සිත් පහන් දැල්වමින් ඔවුන්ගේ ජීවිතයට අරුත කියා දෙමින් සිංහල අලුත් අවුරුදු චාරිත්‍ර වාරිත්‍ර ඔවුන්ට උගන්වමින් සංවිධානය කරනු ලබන මහසෙන් පෙරපාසල සරුබිමුණුගලා වෙහෙර ගම්මානයේ පුංචි දුව දරුවන්ගේ ගැමි සිංහල චාරිත්‍ර වාරිත්‍ර ඉටු කිරීමට ආශින්සනා රත්නායක ගුරුතුමිය සමග එම දරුවන්ගේ දෙමව්පියන් එකතු වී සංවිධානය කරනු ලබන අවුරුදු උත්සවයේ එම දරුවන් නැකත් චාරිත්‍ර වාරිත්‍ර ඉටු කරන ආකාරය ඔබ සියලු දෙනාට මෙතැන් සිට දැක බලා ගැනීමට හැකියාවක් ලැබෙනවා. ස්තුතියි. රතිඤ්ඤ හඬ මාතේ සිංහල අලුත් අවුරුද්දේ උදාව සනිටුහන් කරනවා. ඉතින් සිංහල අලුත් අවුරුදු උදාවෙම සමග ආගම අනුව ආගමානුකූලව අපි සිංහල බෞද්ධයෝ සිංහල අලුත් අවුරුද්දේ මුලින්ම පන්සිල් සමාදන් වෙලා සිංහල අලුත් අවුරුද්දේ වැඩ කටයුතු ආරම්භ කරමු. Kamu
Ayo buat juga, kok ayo buat jangan.
I don't do that. Ena, kan dari aset negara api kurang kalau mata kerang tuh. Singgal, kita lah kita aset negara itu ngapi aham ko bata, awal ni cari deh, ko. Ini mana? Awal tu cari deh. Wanakam, assalamualaikum. Enak. Siapa yang beri nama? Abi, dulu lagi tu kami ada tiada putih dua, ada lasten dan dalam lasten. Budi yang sakti nama. Lasten juga, budi juga. Awak tu hanya salut berita. Salut yang. Salut. Ko, apa tak tahu? Awak tu baru je. Baru ikan je. Baru? Mudah ikan. Mudah ikan. Ada berapa satu ni je alat ni? Hah? Umur kita mewah ni, single awal ni, tarik tekan tu kita satu ni je. Nah, berapa satu ni je tu? Rasanya, ni, ani, mewah ni ada kabel ni ada, tu bodi, kabel ni ada macam apa? Alat dewa ni ada ikut dia lagi. Dah mula kerja. Apa hal baru mula tu ni dia ni je. Apa tu mula tu cipta kian ni kabel ni mana mula tu ni je. Mak tu kian war kabel ni mula tu ni kian. Kian tu? Kian tak. Kita kabel Anak tahu tu kian ni sebab anak tahu kian jadi kita dah tina dah milikat dia. Unggul hari tina, buruk tu tina, alat tu tina, kiri pas tina, mana kian tina. Itu yang hari asalnya. Anak tu kian ni sebab asalnya bila kita tina hidup kita, api yang dia milikat dia asalnya, kita mesti charge tu. Ame, amma kau na lokul kat cara, bodek kiri aje. Aci, dia milikat dia kiri amma. Amangi, daru mohon guru sih itu dina wati kerana lasten itu, ah ramu lagi cari plan ye, ista sini kerana kami bete. Iti, awal musa kau ini. Satu ini ini dah kau muda lalu tahu tu mana dah amun ni, alat ini, anu ni amun ni, mana dah amun ni, mana dah amun ni. Lasten anu ambra, alat tahu tu je, yang asa, yang kita asa macam mana, yang mukut kerana ni. Ko, kita ramah, kami ini, kami jangan bawa nak buat mukut ini kerana ni kira. Ah, ranu boleh cari kerana ni kama. Sesuatu kerana ni mewah sekali ti, rasa kasi amai siaya ikut jula, taman ni ranu mulu, daru mulu mulu tinggal baca kerana. Ah, ranu boleh cari kerana ni, sesuatu kerana ni lah kita. Istilah yang kita terangkan ramai, istilah yang mana yang kita lakukan ini, itu apa yang masa panjang ini, misalnya warna yang sensi, lakukan di cawa bala, istilah ibu ipatnya, payahnya juga patut tahu, tinggal istilah ini kini mana, mana yang kita ramai nak kasih tulis salahan di lantai ini. Di bawah ini, di bawah ini kesannya apa sahaja, dia apa sahaja. Dia tu, kalau tapi anggal terus sejak ni, kami macam kita betul mewah sekali. Dia tak tinggal lagi. Ya, ya, ya. Ini tu anggal kita macam ni, macam orang berhenti. Saya ini, kita.
Sinanya cari ke hari itu kita api.
Ayam,
අපේ පුංචි දූපතුන්ගේ ගිනුම් වල තියෙන ශේෂය මත දෙන තෑගක් දෙනවා එදාට තැම්පත් කරන මුදලටත් තෑගි තියෙනවා ඒ ශේෂයත් වැඩි කරගෙන එදාට තැම්පත් ඉවත් කරගෙන බැංකුවට එන්න කියලා මේ පුංචි දූපතුන්ට ආරාධනා කරන ගමන් සියලු දෙනාටම ලබන්නා වූ අලුත් අවුරුද්ද සාමයේ සතුට පිණිස සුබ අලුත් අවුරුද්දක් වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා Punji dua daruan di alun tahun musuhnya saat tercara gani sedaha Om Nurun arah dan api lagi kan hukum di Punji bahwa program ini bantu Kalau menatu arah pemilih saha Saya sering dari Sumanta Apu behewin istutu antena Me punji dua daruan di Me wadah kata itu saat tercara gani sedaha Om Jatku sahaya oleh ini Terima kasih.